Vokalis kumpulan Bang Fes, Sam enggan mengulas lanjut berhubung sesi pembicaraan pindaan nafkah anaknya, Malik bersama bekas isteri Aida Azira Hussein yang berlangsung di Mahkamah Rendah Syariah Petaling, Subang Bestari hari ini. Sam atau nama sebenarnya Syamsul Anwar Baharum, 35 tahun berkata, dia tidak boleh mengeluarkan sebarang kenyataan disebabkan kes pindaan nafkah anak masih dibicarakan. Terdahulu, Sam hadir ke mahkamah dengan ditemani oleh isterinya, Puteri Ifa Izrin Mohd Kushairi. Sementara itu, Aida menolak memberi sebarang kenyataan sebelum bergegas keluar dari pekarangan mahkamah. Rakan yang menemani Aida memaklumkan penerbit rancangan itu akan memberi kenyataan rasmi berhubung isu berkenaan dalam tempoh terdekat. Saya actually tak ada komen sebab statement yang saya beri hari itu dah merangkumi everything. Sekarang ni just proses kes nafkah tengah berjalan. Dan insyaAllah, everything is going well. Dan kita just nak tunggu the next tarikh je lah. Segala info Sam dah bagi dalam statement yang Sam dah berikan. Terima kasih. Thank you so much. Assalamualaikum. So, everything okay lah, Sam? Alhamdulillah. Everything okay. Everything okay? Yes.